Recording in progress. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيما، رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah pada hari ini kita dapat berhimpun bersama-sama untuk kita sambung balik kuliah kita untuk membaca kitab Al Adabul Mufrad karya Al Imam Al Bukhari rahimahullahu taala. Insya-Allah hari ini kita nak masuk kepada bab yang baru iaitu bab 121. Siapa ada buku boleh tengok bab 121 babun ma la yajuzu min al wal, wal mazah. Bab pada membicarakan berkaitan dengan apa yang tidak boleh daripada permainan dan gurauan. Maksudnya bab ni nak tunjuk pada kita tentang salah satu daripada adab. Salah satu daripada hadis yang berkaitan dengan adab bergurau ataupun bermain. Kalau kita nak main-main dengan kawan kita, kita nak bergurau dengan sahabat kita, di sana Islam letakkan uh, sempadan, dia letakkan disiplin supaya kita tidak melanggarnya. Di antara adab yang tidak dibenarkan ataupun di antara adab yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila seseorang itu nak melawak nak bergurau ialah dia tak boleh menipu. Di dalam hadis riwayat Abu Daud, Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan kecelakaan bagi orang yang menipu untuk menjadikan manusia tertawa. Nak menjadikan manusia ni rasa seronok dia menipu, tak boleh. Kerana Islam memang tak suka kepada penipuan. Maka ini di antara salah satu disiplin yang kita perlu untuk uh, pegang dan kita jangan langgar lah, ya. Maka itu salah satu daripada apa yang disebutkan di dalam uh, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita boleh tengok di dalam riwayat uh, di dalam Sunan Abi Daud yang mana dalam Sunan Abu Daud Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mencela yang mana Nabi Sallam menyebutkan wailul lilladzina wailul lilladzi yuhaddisu bil hadis liyudhhika liyadhhaka bihi alqaum fayakzib wailul lahu wailul lahu hadis Abu Daud binasalah celakalah bagi orang yang bercakap dengan satu cakap untuk menjadikan manusia tertawa dengan percakapannya itu. Ha, liyudhika bihil qawm. Ataupun liyadhaka bihil qawm. Sama ada, biar kaum tu ketawa dengan percakapan dia. Fayaqzib. Lalu dia menipu nak bagi orang ketawa. Tak boleh. tak boleh menipu. Menyembunyikan hakikat tak boleh. Ya, Itu salah satulah. Ya? Baik. Tetapi, di sana ada lagi satu adab yang dimasukkan oleh Al-Imamul Bukhari rahimahullah ketika mana seseorang nak melawak ataupun nak bergurau. Kita tengok hadis nombor 241. Maksud, uh, uh, sorry, hadis ni Imam Bukhari kata, Qala Al-Imamul Bukhari rahimahullah, Haddathana Asim ibnu Ali. Qala Haddathana ibnu Abi Zib. عن عبد الله ابن سائب عن أبيه عن جده قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يأخذ أحدكم متاع صاحبه لاعبا ولا جدا فإذا أحد فإذا أخذ أحدكم عصا صاحبه فليردها إليه atau kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni sanad dia hasanah. kerana dalam riwayat ni ada seorang perawi yang dinilai sebagai sadu. Okey tak apa. Kata Al Imam Al-Bukhari rahimahullah Asim bin Ali telah menyampaikan kepada kami. Dia berkata Ibnu Abi Dhi'ib telah menyampaikan kepada kami daripada Abdullah ibnu Sa'ib daripada ayahnya daripada datuknya dia mengatakan saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apa kata nabi la ya'khudhu ahadukum mataa sahibih janganlah ada dia boleh dibaca dengan makna jangan boleh dibaca dengan makna nafi kalau kita baca dengan makna jangan nah ni makna. Ini maksud dia. Janganlah salah seorang daripada kamu mengambil harta sahabatnya laiban wala jadda dalam keadaan dia bermain-main ataupun dalam keadaan dia bersungguh. Kalau kita nak baca dengan makna nafi. Tidaklah seorang itu mengambil harta sahabatnya sama ada se, se, se apa ni sama ada secara main-main ataupun secara serius tapi kalau dia nafi pun dia maksudkan di situ ialah nafi yang bermaksud nahi nafi yang bermaksud larangan macam kita sebut pada anak kita bila kita tengok dia buat perangai tak elok kita sebut manusia tak buat apa, apa ni orang Islam tak buat perangai ni Orang yang berakhlak tak bu, buat benda ni. Orang yang beriman tak bu, buat benda ni. Orang baik tak bu, buat benda ni. Kita menafikan. Tetapi maksud di sebalik nafi itu ialah larangan. Nabi SAW dalam hadis ni, kalau kita maknakan dengan makna nafi, ia tetap dengan makna nahi, iaitu larangan. Maka Nabi SAW nak bagi tahu seseorang yang baik, seseorang yang berakhlak, seseorang yang, berakhlak, seseorang yang beradab, sifat dia tu tak boleh nak ambil harta orang lain sama ada secara main-main ataupun secara serius. Kalau dia main-main, yang ni kita nak bincang. Tapi kalau dia serius, confirm lah tak boleh. Di situlah ada makna nahi. Tak boleh satu orang pergi ambil harta orang lain secara serius. Apa maksud ambil harta orang lain secara serius? Dia ambil betul-betul. Bila ambil betul-betul, maksudnya dia merampas. Kalau dia ambil secara terang-terangan, tanpa izin orang, tanpa izin pemiliknya, maka dipanggil dia tu rasib perampas. Tetapi, kalau dia ambil dalam keadaan sembunyi-sembunyi dan dia ambil itu, serius dia ambil. Itu mencurilah. Nah, itu mencuri dan ada hukuman yang khas untuk orang yang mencuri. Tapi kalau dia ambil dalam keadaan dia main-main. Tetap tak boleh juga. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam gabungkan dua ni menunjukkan dua-dua ni tak boleh lah. Kenapa Nabi tak bagi? Tengok. Dalam riwayat ni Nabi SAW sambung lagi perkataannya fa idza akhadha ahadukum 'asa sahibihi falyaruddaha ilayhi apabila salah seorang daripada kamu mengambil tongkat sahabatnya maka hendaklah dia pulangkan semula sebahagian riwayat ada menyebut tentang satu kisah dalam peperangan ada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tertidur dia tidur waktu berada dalam peperangan jadi bila tidur pedang yang dia pegang tu taklah dia pegang dengan kuat kan jadi ada sahabat pergi ambil pedang tu, pergi suruh. Maka Nabi SAW tegur supaya dipulangkan semula. Okay, supaya dipulangkan semula. Maka Nabi SAW dalam hadis ni kata, tak boleh ambil harta orang. Main-main tak boleh. Serius pun tak boleh. Kalau siapa yang ambil dalam keadaan dia main-main ke, dalam keadaan dia serius ke, kena pulang balik. Kalau dia ambil dalam keadaan serius, confirmlah kena pulang balik. Sebab dia mencuri. Sebab dia merampas. Tapi kalau dia ambil main-main macam mana? Kena pulang balik. Dan perbuatan tu dilarang oleh agama. Bahkan dalam hadis ni disebut apa? Dalam hadis ni disebut ambil tongkat. Bukan ambil benda mahal pun. Ambil tongkat je. Itu pun kena pulang balik. Kenapa kena pulang balik? Kena pulang balik tu kerana perkara itu boleh menakutkan orang yang beriman. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sebuah hadis. Nabi kata la yahillu lil mu'min ayyurawwi'a mus uh, la yahillu lil muslim ayyurawwi'a musliman atau kama okay, Tidak halal bagi seorang muslim untuk menakutkan saudara muslimnya yang lain. Tak boleh kita pergi menakut-nakutkan dia. Nak melawak tak boleh ke Ustaz? Nak melawak boleh. Nak melawak boleh. Tapi nak melawak ni jangan sampai kepada tahap menakutkan. Sebab itu Al-Imamul Munawi. Dalam kitab dia Fayyudul Qadir, dia kata menakutkan orang Islam ni adalah perbuatan yang haram. Perbuatan yang haram. Maka sebab itu dalam hadis Nabi SAW riwayat Imam Muslim, Nabi tak benarkan seseorang Muslim menghunuskan senjata kepada Muslim yang lain. Dalam hadis Nabi SAW menyebutkan, Man ashara ila akhihi bihadidatin fa innal malaikah tal'anuhu hatta yadahu, wa in kana akhahu li abihi wa ummihi yang bermaksud sesiapa yang menghunuskan kepada saudaranya Satu besi Maksudnya senjata lah Malaikat akan melaknat dia Sehingga dia meninggalkan perbuatan tersebut Walaupun saudaranya itu Ialah saudara sebapa Ataupun si ibu Maksudnya Kadang-kadang Abang kata apa Saudara uh, se Bila disebut saudara ni Saudara sekandung je lah Tapi saudara yang dimaksudkan ni Dengan lebih luas lah seibu si, si apa pun masuk juga. Maka sebab itu kata Al-Imam Nawawi rahimahullah ketika menghuraikan hadis sahih Muslim ni dia kata apa? Fihi ta'kidu hurmatil muslim. Pada hadis ini terdapatnya satu faedah haram kita menakutkan orang muslim. Wa nahyu syadid an tarwi'ihi wa takhwifihi wa ta'arrudu lahu bima qad yu'dhihi. Dan dalam hadis ni terdapat larangan yang sangat dahsyat. Kalau Nabi SAW kata malaikat laknat dia. Jangan menakut-nakutkan dia. Jangan menjadikan dia rasa cemas. Kerana perbuatan itu mungkin boleh menyebabkan seseorang itu terkena sesuatu yang bahaya. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam. sallam wa in kana akhahu li abihi wa ummi. Kata Imam Nawawi, walaupun ada pun perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. sallam, walaupun sedara itu ialah sebab apa ataupun seibu. Maksudnya adik beradik tiri lah. Mubalagah fi idahi umumin nahi fi kulli ahad. Ia merupakan salah satu orang kata apa? Satu perkara yang menunjukkan Nabi SAW ni bersungguh-sungguh nak menjelaskan larangan ini merangkumi semua. Kepada semua orang. Sama ada orang yang boleh kita sangka mempunyai masalah peribadi dengan orang lain ataupun tidak. Sama ada dalam keadaan main-main, gurau-gurau -main, ataupun tidak. Kerana menakutkan orang Islam ni adalah haram dalam apa keadaan sekalipun. Haa ini benda yang tidak dibenarkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam maka sebab itu al imam at-tirmizi rahimahullah juga meriwayatkan hadis yang kita sedang baca ni iaitu hadis la يأخذ ahadukum mataa sahibih ataupun 'asa akhihi la'iban aw jadda faman akhadha 'asa akhihi إليه Jangan ada salah seorang daripada kamu mengambil tongkat saudara se-Islamnya. Sama ada dalam keadaan main-main ataupun dalam keadaan uh, serius. Sesiapa yang ambil pulang balik. Imam Tirmizi juga meriwayatkan hadis yang sama. Dia bawa hadis ini dalam bab apa? Babu ma ja'a la yahillu li muslim ayyu musliman. Bab pada membicarakan, bab yang datang pada pada membahaskan tentang tidak halal bagi seorang muslim untuk menakutkan seorang Muslim yang lain. Jadi maksudnya kita tak boleh nak menakutkan, orang. tunjuk dengan senjata pun tak boleh. Dulu saya pernah tegur satu orang. Ya, dia ni kata dia ustaz. Lah. Jadi bila dia uh, buat video, dalam satu video tu ada video dia tu dok main uh, uh, panah, dok main panah, dan dia melepaskan anak panah pada budak kecil yang memegang sasaran. Benda ni bahaya. Jangan dibuat. Tapi bila kita tegur tu biasalah. Adalah orang yang marah kat saya balik. Tapi saya menegur itu adalah kerana tanggungjawab saya sebagai seorang Muslim. Apabila membaca hadis Nabi SAW seperti ini, kita sampaikan. Tak boleh. Bahaya. Menakutkan. Kerana kita tak tahu apa yang bakal berlaku. Tapi Alhamdulillah tuan-tuan, dalam bab memegang senjata ni, dulu saya adalah pengalaman masuk kadet polis. Zaman sekolah dulu saya masuklah kadet polis. Jadi bila masuk kadet polis ni, ada waktu yang pergi latihan menembak. Dia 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 kita cara nak menembak pegang M16, pegang pistol tapi bukanlah nak training jadi pengganah ke apa ke tak nak suruh kadet-kadet polis ni ada pengalaman bagaimana nak mengendalikan senjata jadi bila dah kendalikan senjata tu sebelum nak kendalikan senjata tu diberikan kami ni brief dulu briefing dia bagi taklimat dulu apa taklimat yang paling penting yang diingatkan berulang-ulang kali kepada kami sewaktu kami nak memulakan latihan menembak tu waktu kadet polis dulu ialah tak boleh mensasarkan ataupun meletakkan hujung senjata ni menghala ke arah mana-mana orang. Tak boleh. Itu salah besar. Dia mesti di bawah. Mesti di bawah. Kerana kalau terlepas pun, peluru akan ke bawah. Jangan ke depan. Tak boleh. Melainkan, kalau kita betul-betul nak tembak sasaran. Itu pun kena pastikan tak ada orang lain depan tu bahaya dan ini merupakan salah satu daripada perkara ataupun disiplin yang diamalkan oleh polis dan tentera. Kenapa tak boleh? Mereka fikir tentang keselamatan tetapi apa yang mereka lakukan itu sebenarnya termasuk di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Okey. Jadi kalau seseorang nak melawak, buat melawak cara yang lain. Jangan melawak dengan ambil harta dia menakut-nakutkan dia. Kan? Kita dalam istilah kita ni kadang-kadang ada budaya menakut-nakutkan orang ni dengan hujah prank. Dulu saya pernah tengok ada satu cerita tapi orang putih lah. Orang Melayu tak nak buat lagi. Dipanggil scare tactics. Scare tactics ni dia pakat dengan beberapa orang buat satu kumpulan nak menakutkan satu orang ni secara bohong supaya bila orang tu takut mereka gembir ini tak boleh dalam Islam tak boleh buat benda ni kerana menakutkan orang Islam ni benda yang bahaya benda yang boleh menyebabkan macam-macam mutarat akan muncul dulu saya pernah tengok satu satu video lah video tu orang kongsi jadi tapi video tu menjelaskan tentang bahayanya menjelaskan tentang bahayanya menakutkan orang sehingga kita terbit daripada dia kadang-kadang musibah ataupun benda bahaya yang kita tak dapat nak kawal dia cerita dia saya tengok dalam video tu satu orang masuk dalam rumah dia masuk dalam rumah kosong tiba-tiba ada satu orang dah tunggu dalam rumah tu bersembunyi jadi kawan yang masuk ni tak tahulah dia tak nampak kan dia bersembunyi sambil pakai baju hantu. Ha sampai pakai baju baju hantu. Jadi bila pakai baju hantu. Orang yang masuk ni, dia masuk bila dia tengok aja hantu. Dia ingat hantu betul-betul. Dia pun lari. Dia lari keluar rumah. Dia berlari terus ke jalan kerana terlalu takut dan terus dilanggar oleh dilanggar oleh kenderaan ini benda yang kita pernah tengok berlaku. Saya tak pastilah filem ke tidak. Tapi ia berlaku apabila seseorang menakut-nakutkan orang lain ya, tanpa berpegang kepada disiplin yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Kan? Nak buat lawak boleh. Kan? Nak buat lawak tu boleh. Tak ada siapa nak marah buat lawak. Ya? Tapi nak buat lawak, buat cara Nabi SAW. Macam mana lawak cara Nabi? Lawak cara Nabi ni tak ada menipu, tak ada menakut-nakutkan. Macam mana Nabi buat? Nabi SAW apabila dia melawak, macam ada satu orang perempuan tua kan, dia jumpa Nabi SAW, dia minta supaya Nabi SAW doa kepada dia, untuk dia doa untuk dia dia kata ya Rasulullah doakanlah untuk saya supaya saya ni masuk syurga maka nabi SAW alaihi wasallam pun menyebutkan nabi kata apa nabi kata dalam dalam syurga tak ada orang tua perempuan ni tua kan ha? dalam syurga tak ada orang tua nabi kata jadi perempuan ni jadi macam terkenyutlah juga eh tak ada orang tua Allah kata Lepas Nabi SAW pun melawak dengan Nabi kata, tak ada orang tua lah. Nabi tak tipu sebab sesiapa yang masuk ke dalam syurga, Allah Subhanahu Wa Taala akan mudakan balik jasad dia. Semua akan jadi umur 30 lebih belaka. Ha, ini yang dijelaskan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan akhirnya Nabi doa lah dia masuk dalam syurga. Ha, itu tak tipu. Ha, itu tak tipu. Ya. Nabi cakap betul. Cuma Nabi bergurau. Okey. Jadi kalau kita nak bergurau pun dapat benda yang buat benda yang sama. Okey. Dalam sebahagian riwayat ada menggabungkan di antara la'iban jaddah ataupun jaddan uh, dan la'iba. Serius main-main. Kat sini kita baca dalam riwayat Bukhari ni la'iban wala jaddah. Sama ada main-main ataupun serius. Tapi ada sebahagian riwayat, dia gabung dua-dua. Dia tak ada dan. Dia kata, serius main-main. Main-main serius. Dua-dua sekali. Al-Imam al cuba untuk menyelesaikan lafaz tersebut. Dia kata, Ma'nahu ayya'khudahu ala wajhil hazl wa al mazah summa yahbisuhu anhu wa la yaruduhu dhalika jidda. Dia kata mungkin maksud yang gabung dua serius main-main tu ialah pada mulanya dia ambil tu dalam keadaan main-main lalu dia tahan harta tersebut dia tak bagi kat tuan sebenar dia lama-lama dia tak pulangkan balik dan jadi serius betul-betul lah. lebih malang lagi kalau dia ambil tu untuk main-main nak menakutkan tuan yang punya harta tersebut tapi tuan tu mungkin lupa dia akhirnya lupa dan dia tahan harta orang tak pasal-pasal ha, ini lebih malang lah ya, kerana dalam riwayat menyebutkan alal yadima akhadhat hatta tuaddihi au kama Tangan ni berhutang dengan apa yang dia ambil. Tangan bertanggungjawab atas apa yang dia ambil sehingga dia bayar balik. Dia pulang balik apa yang dia ambil. Ah ha, ini benda yang kadang-kadang kita tak kita tak perasan. Okey. Kita masuk kepada bab yang baru iaitu bab 122. Babun addalu alal khair Bab pada membicarakan orang yang menunjukkan kebaikan. Orang yang menunjukkan ke arah kebaikan. Imam Bukhari tak beritahulah orang yang menunjukkan ke arah kebaikan ni dapat apa. Macam mana kita nak tahu dapat apa? Kena baca hadis yang ada dalam tu. Okey, kita tengok. Hadis nombor 242. Siapa ada kitab boleh tengok. Hadis nombor 242. قال الإمام البخاري حدثنا محمد ابن كثير قال أخبرنا سفيان أن الأعمش عن أبي عمر الشيباني عن أبي مسعود الأنصاري قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني أبدع بي فاحملني قال لا أجد ولكن ائت فلاناً فَلَعَلَّهُ أَنْ يَحْمِلَكُ فَأَتَاهُ فَحَمَلَهُ فَأَتَى النَّبِيَّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَأَخْبَرَهُ فَقَالَ مَنْ دَلَّ عَلَى خَيْرٍ فَلَهُ مِثْلُ أَجْرِ فَاعِلِهِ حديث ini merupakan hadis yang sahih Imam Muslim juga meriwayatkan hadis ini dalam sahih dia Maksudnya kata Al-Imamul Bukhari rahimahullah. Ba menunjukkan orang yang menunjukkan kebaikan. Menunjukkan ke arah kebaikan pada orang lain. Al-Imam Al-Bukhari berkata, Muhammad bin Kathir telah menyampaikan kepada kami. Dia berkata, Sufyan telah mengkhabarkan kepada kami. Daripada Al-A'mash, daripada Abu Amr al-Shaybani, daripada Abu Mas'ud al-Ansari, dia berkata, Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada satu orang lelaki datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia datang jumpa Nabi. Kemudian faqala inni ubdi abi fahmilni. Dia kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sesungguhnya saya ni terputus dalam perjalanan. Maksudnya saya ni tak ada kenderaan tadi nak berjalan. Ha, mungkin kenderaan yang dia ada tu kenderaan ni zaman dulu unta ataupun keldai ataupun kuda. Maksud saya tak boleh nak bergerak dah ni. Saya tak boleh nak buat apa dah. Kan? Nak bergerak tak boleh sebab apa? Sebab mungkin kuda dia sakit ataupun cacat ataupun lemah tak boleh nak bergerak. Ubdi'abi. Sampai kalau orang lain jalan dulu, dia akan tertinggal. Ya? Fahmil ni. Dia kata, Ya Rasulullah, ya? tolonglah uh, jadi uh, pemberi kenderaan baru kepada saya. Fahmil ni maksudnya, gendong aku. Maksud gendong tu, letakkan aku di atas kenderaan, letakkan aku di atas tunggangan. Maksudnya Nabi SAW diminta oleh sahabat ni untuk berikan kenderaan baru. Kenapa minta kan Nabi? Nabi kan pemerintah. Kan? Kadang-kadang dekat Nabi ni ada harta-harta zakat yang orang bagi. Sebab zaman tu, siapa yang bela untuk nak bayar zakat, bayar pakai unta. Kan? Ha, jadi, mungkin ada unta-unta tu lah. Zaman kita sekarang ni, siapa yang bela ternak haiwan, dia bayar pakai duit juga. Kerana kita ikut mazhab Hanafi lah. Kalau ikut mazhab syafi'i, tak boleh. Dia kena bayar apa yang wajib. Maksudnya, kalau dia bela unta, dia kena bayar pakai unta lah. Jadi, zaman Nabi SAW ni, duit ni jadi susah. Nak dapat. Orang tak banyak pegang duit. Jadi, sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam wajibkan zakat fitrah pun guna tamar. Ini mazhab majoritilah. Ah sorry, mazhab Hanafi. Hanafi dia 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 faham dengan cara yang sedikit berbeza daripada majoriti. Majoriti kata tak. Kena bayar apa yang wajib atas kita lah. Kalau zakat fitrah kena bayar lah pakai makanan ruji tu. Tak boleh pakai duit. Tapi Hanafi kata tak. Zaman dulu ni duit susah nak dapat. Harta orang Arab ialah tamar harta orang Arab ialah unta, harta orang Arab ialah kaldai. Jadi sebab tu di Surabaya pakai apa yang mereka ada. Jadi tak apalah khilaf di kalangan masyarakat pada di kalangan ulama pada zaman itu, tapi pada zaman ni masyarakat kita dah pakai mazhab Hanafi lah. Nah, ulama apa ni? Ulama kita secara sepakat dah membenarkan benda ni dalam mana-mana fatwa dalam negeri di Malaysia ni memang benarkan pembayaran zakat fitrah pakai nilai. Kan kalau uh, bela haiwan pun pakai bayar pun pakai nilai. Kalau dia bela lembu umpamanya, bela kambing dia tak bawalah kambing bagi pejabat zakat, dia bawa duit ialah nilai. Apa nilai yang dia kena bayar tu? Eh. Jadi dia minta kat Nabi berkemungkinan dia sangka Nabi SAW ni adalah harta-harta ataupun tunggangan-tunggangan lebih kan tunggangan-tunggangan lebih yang dia boleh gunakan. Lalu bila dia minta dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata apa? Nabi kata la ajid. Aku tak ada. Betul-betul tak ada ke? Nabi saja-saja dia kata tak ada. Kalau kita tengok dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam para sahabat kata apa? Para sahabat kata kami ni Tengok Nabi ni tak pernah Nabi ni kalau orang minta dan ada di tangan dia melainkan Nabi akan bagi. Tak adalah pernah dalam hidup Nabi ni apabila orang minta sesuatu pada Nabi dan di tangan Nabi tu ada benda tu dia tak bagi. Tak pernah. Hakim bin Izam kata Nabi ni tak pernah kata tidak kalau orang minta kat dia. Nabi ni tak pernah kata tidak kalau orang minta ke dia. Jadi bila sahabat ni minta, kan bila sahabat ni minta supaya Nabi SAW berikan dia kenderaan untuk dibawa, jadi Nabi SAW kata, La. Nabi kata, tidak. Aku tak jumpa. La ajib. Memang tak ada. Bukan saja je Nabi tak nak bagi kat dia. Dah memang tak ada. Jadi bila tak ada, apa Nabi buat? Nabi kata, Walakin walakin ti fulan. Ah ha, kau pergi jumpa fulan tu. Fala'allahu ayyahmilaka. Boleh jadi dia bagi kamu kenderaan, tunggangan yang kamu boleh guna. Fa'atahu fahamalahu. Lalu sahabat yang minta ni pergi ke? Ya? Bila pergi, betul-betul dapat. Bila pergi, betul-betul dapat. Jadi bila dapat, dia pun bawa lah, naik lah kenderaan tersebut kan jadi fa atan nabiy sallallahu alaihi wasallam bila dah dapat tunggangan tu dah dapat orang kata apa uh, binatang yang dia tunggang tu sahabat tu bagi hasil daripada nabi bagi kat dia nabi tunjuk kat dia dia pun datang bawa tunggangan tu kepada Nabi SAW fa akhbarahu dia pun bagi tahu kat Nabi dia kata ya Rasulullah engkau bagi tahu aku supaya engkau cadangkan pada aku supaya benda ni benda ni benda ni benda ni benda ni maksudnya jumpa orang ni minta kat orang ni supaya dapatkan uh, harta uh, tunggangan binatang tunggangan untuk aku tunggang alhamdulillah dia dapat dia bagi aku Dan Nabi kata apa faqala man dalla ala khair falahu mithlu ajri fain sesiapa yang menunjukkan kebaikan sesiapa yang menunjukkan sesuatu yang baik pada orang lain maka dia dapat seperti mana pahala pelakunya sahabat ni dia nak guna tunggangan tu bukan untuk urusan-urusan biasa ni dia nak pergi zahir nampak hadis ni nak bawa tunggangan ni nak pergi jihad sebab nabi kata ala khair dia nak siapa yang menunjukkan ke arah kebaikan bukan guna biasa-biasa Guna untuk kebaikan. Guna untuk perjuangan agama. Dia tak buat tapi dia tunjukkan. Dia tak buat tapi dia tolong. Maka Nabi SAW kata, dia akan dapat pahala seperti mana orang yang melaksanakan. Seperti mana orang yang melakukannya. Ini benda yang sangat penting. Yang kadang-kadang kita telah pandang. Kadang-kadang kita tak berasa. Menunjukkan sesuatu yang baik, kita akan dapat pahala sama seperti mana orang yang melakukan tersebut. Cuma para ulama adalah sedikit berbahas. Kerana di sini seolah-olah nampak macam kan, seolah-olah nampak macam eh takkan sama kot, kan? Orang yang menunjukkan mungkin tak sepenat orang yang melakukan. Takkanlah sama. Okey, bila perbahasan ni muncul, ya para ulama berbeza pendapat. Para ulama berbeza pendapat tentang kategori pahala yang orang menunjuk tu dapat. Dia tukang tunjuk aja. Orang datang kat dia, ada sekian-sekian tak? Saya nak bawa pergi uh, apa? Sedekah di masjid. Dan dia kata, "Eh saya pergi cuba pergi kedai tu murah sikit." boleh dapat banyak lagi. Kan boleh dapat banyak lagi barang makan untuk bagi ke masjid. Dia tak dapat, mungkin dia tak ada harta tapi dia menunjukkan sesuatu yang bermanfaat untuk orang nak sedekah. Dia dapat pahala. Cuma para ulama berbahas. Sebab apa? Sebab kadar kesusahan tu tak sama. Orang yang tunjuk tak sama macam orang yang buat. Orang yang buat dia struggle lagi daripada orang yang tunjuk. Adakah sama? Di sini timbul ha? perbahasan. Cuma para ulama meletakkan syarat. Orang yang menunjukkan ke arah kebaikan untuk mendapat pahala, dia mesti ada niat untuk melakukan kebaikan daripada menunjukkan perkara yang baik. Maksudnya waktu dia buat menunjukkan perkara yang baik itu, sememangnya dia mengharapkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kena ada niat. Sebab Nabi SAW sebut dalam hadis apa dia? Nabi kata, Innamal a'malu bin niyat. Sesungguhnya amalan tu dengan niat. Wa inna ma li mri'in ma Sesungguhnya bagi setiap orang pahala apa yang dia niatkan. Jadi nak dapatkan pahala, dia nakkan dia mesti ada dalam niat dia tu dan dalam dalam di, jiwa dia tu nak dapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala atas perbuatan menunjukkan ke arah kebaikan tersebut. Tapi bila kata bila Nabi SAW kata dia dapat pahala bila dia menunjukkan kebaikan, Bukan bermakna bila orang yang ditunjukkan kebaikan kepadanya, katalah saya ni nak buat benda baik. Kan saya nak buat benda baik. Tapi saya tak tahu. Ada penditilan-penditilan yang saya tak tahu. Contoh macam sahabat ni lah. Dia nak pergi jihad. Kenderaan tak ada. Kan saya nak pergi jihad umpamanya. Tunggangan tak ada. Jadi saya pergi jumpa dengan satu orang. Orang tu tunjuk kat saya, saya tak sebenarnya saya pun tak ada tunggangan ni. Cuba pergi jumpa dengan Fulan bin Fulan. Cuba jumpa Fulan bin Fulan, dia mungkin ada lebih. Tunggangan kau boleh dapat daripada dia. Bila saya dapat nasihat baik daripada orang yang ikhlas, dia akan dapat pahala kata Nabi. Saya pun dapat pahala sebab saya gunakan nasihat kebaikan tu untuk ke arah kebaikan. Saya bawa lah tunggangan tu pergi berjihad. Dapatlah pahala. Kalau ikhlas dapat pahala lah. Dia pun dapat pahala. Dapat. Tapi adakah pahala tu pahala yang dikerat dua? Ataupun bagaimana? Adakah pahala tu pahala kerat dua tu macam mana? Ha, di sinilah Al-Imam pengarang kitab Mirqatul Mafatih. Dia menyebut, dia menyebutkan dia kata falidali mislu ajri fa'ilihi min ghairi ay yanqusa min ajrihi orang yang menunjukkan kebaikan mendapat pahala seperti mana pahala pelakunya tanpa berkurang sikit pun pahala pelaku tu maksudnya bukan pahala itu dikerat dua dikongsi sehingga menjadi sikit tidak tetapi yang ni dapat pahala dia, yang ni dapat pahala dia. Dua-dua dapat pahala tanpa mengerat bahagian yang lain. Ah besarnya rahmat Tuhan. Cuma para ulama berbahas Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala mengatakan bahawasanya pahala yang diterima oleh orang yang menunjukkan kebaikan tak sama kadarnya itu, jumlahnya itu tak sama seperti mana orang yang melakukan. Sebab dia kata ikut logiklah. Orang yang pergi jihad tak kalah sama pahala dengan orang yang menunjukkan jalan jihad. Dia tak pergi pun, dia tunjuk. Ha. Kan? Habis itu apa yang sama kan? Nabi kata dapat sama. Sama tu dari sudut mendapat pahala. Dari sudut tu sama. Dia macam inilah kita masuk uh, jamuan dinner company kita. Company kita buat dinner. Jadi malam dinner ni ada cabutan bertuah. Cabutan yang paling grand dapat kereta. Cabutan yang kita panggil cabutan utama. Cabutan tempat pertama ah ha, dapatlah motor SUV. Cabutan tempat kedua ah ha, dapat peti ais biji. Cabutan nombor tiga, dapatlah iron sebiji. Cabutan yang lain ada 10, semua tu sagu hati. Hamper je. Ha, dalam hamper tu ada empat 4, 4, kotak Coco Crunch dengan susu uh, Merigo 5 kotak. Ha, cukup lah makan buat anak-anak. Contoh lah. Kan? Yang tu sagu hati. Sama tak jumlah pahala, ay, pahala pula. Sama tak jumlah hadiah? Nilai hadiah tak sama. Apa, apa, apa yang sama? Yang sama siapa-siapa nama naik dalam cabutan tu dapat hadiah sama dari sudut dapat hadiah. Tapi nilai hadiah tak sama. Kata Al-Imamun Nawawi Rahimahullah, orang yang buat kebaikan dan orang yang menunjukkannya supaya dapat melakukan kebaikan tersebut, sama dari satu sudut, iaitu kedua-duanya dapat pahala. Tapi berbeza daripada sudut kuantiti. Kerana apa? Kerana orang yang melakukan kebaikan, pahalanya itu dapat dan diganda. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kullu amali bani adam yudha'af al-hasanatu bi amthaliha amsaliha ila 700 di'fin ila adhafin kathira. Atau okay, sebagaimana kata setiap amalan anak Adam ini akan digandakan. Satu pahala akan diganda sepuluh. Ketujuh ratus kali ganda dan mungkin lebih lagi. Jadi kalau satu orang dia buat satu ibadat, ibadat yang dia buat tu akan menyebabkan dia menggandakan pahala dia di sisi Allah Azza wa Jal. Paling kurang pun dia akan dapat seper, seper, uh, gandaan sepuluh. Tapi orang yang tunjuk, orang yang tunjuk kata Imam Nawawi, taklah dapat gandaan tu. Sebab dia tak seragal yashtariku addalu wal fi as, fi asli thawab ataupun fi asli al ajr dia cuma berkongsi pada kedua-duanya sama kedua-duanya ni dapat pahala je tapi berapa kadar tak sama Tak tak sama itu kata imam nah, nawawi okey manakala sebahagian ulama yang lain seperti al-imam abul abbas al-qurtubi ketika dia menghuraikan hadis ini dia kata saya bacakan kata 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 imam qurtubi dia kata annahu misluhu sawa Fil qadar, qadr aw tad'if lianna thawab 'ala al-a'mal inma huwa bifadlin min allah yahabuhu liman yasha 'ala ayyi shay'in sadara minhu khususan idha sahhatin niya allati hiya aslul a'mal. Yang bermaksud, kata Imam Qurtubi, pahalanya sama. Pahala orang yang menunjukkan kebaikan sama dengan orang yang buat, dia kata. Sama je. Sama ada pada kadar ataupun pada gandaan. Sama. Kerana pahala atas setiap amalan, ia diberikan atas dasar fadl minallah. Atas dasar kurnia daripada Allah. Yahabahu liman yasha Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada orang yang dia kehendaki. Ala ayy shay'in sadara minhu dan tak kira apa benda yang dibuat pun yang penting dia buat benda yang baik ya. Khususan ida sahhatun niyyah. Khususnya apabila niatnya betul alati hiya aslul a'mal yang mana dia merupakan asal kepada amalan. Okey. Tapi dengan syarat nak dapatkan pahala yang berganda sebab ada dua pandangan. Imam Nawawi kata tak berganda pahala tu. Cuma sama dengan pelaku, dua-dua dapat pahala. Tapi kadar dan gandaan tak sama. Imam Qurtubi kata, tak sama je. Kalau ditunjukkan orang tu, orang tu beramal bersungguh-sungguh, pahala dia, gandaan dia banyak, orang yang menunjukkan tu pun dapatlah banyak. Sama imam qotobi gitu. Kalau tanya saya wallahu alam saya tak tahu. benda ni benda yang kita tak dapat nak pasti, tidak ada konklusif. Cuma kita sebagai orang Islam kena percaya. Percaya apa? Kena percaya tentang Allah Azza wa Jalla ini Maha Pemurah. Alamak, ada pula cahaya-cahaya masuk ni kan. Ya Allah saya ikut tingkat ya. Okey, saya buka tingkap tadi sebab eh ada balik. Mungkin bab petang kot ya. Saya buka tingkap tadi sebab aircon ada problem sikit. Oh. Ada cahaya-cahaya. Tak apalah. Tonton bukan nak tengok muka saya pun, kan? Tonton nak tengok uh, nak dengar apa yang saya cakap je, ya. Yeah? Baik. Jadi uh, Kata Imam Nawawi mereka berkongsi pahala sahaja. Kadar dan gandaan tak sama. Mengkurtubi kata, tak sama kan? Wallahu'ala benda ni benda gaib tidak ada jawapan yang konklusif. Tapi kita doalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan bagi sambung. Kerana Allah Taala ni Maha Pemurah dan tidak ada sesuatu pun yang boleh melemahkan Allah Azza wa Jalla. Okey, itu satu bab. Tapi katalah satu orang ni dia menunjukkan kebaikan pada orang lain. Kan? Dia tunjukkan kebaikan pada orang lain. Tapi orang tu tak buat. Orang tu tak buat. Dia, orang yang menunjukkan tu dapat pahala. Contohlah, kita mengajar orang buat ni, buat tu. Yang ni sunnah, yang tu sunnah. Kita share lah video. Tapi orang tak buat. pun. kalau tak buat, confirm lah tak dapat pahala sama. Dia cuma dapat pahala mengajar saja. Pahala mengajar ni pun dapat. Ada ada pahala, besar juga pahala. Sebab itu, dalam sebahagian kitab disebut, dalam kitab syarah kepada Al-Adabul Mufrad disebut, إِنَّ الدَّالَ عَلَى الْخَيْرِ كَفَاعِلِهِ لِإِعَانَةِ عَلَيْهِ فَإِنْ حَصَلَ ذَلِكَ الْخَيْرِ فَلَهُ مِثْلُ ثَوَابٍ وَإِلَّا فَلَهُ ثَوَابُ دِلَالَتِهِ Siapa sebut ni? Qalahu'l-Munawi. Imam Munawi sebut, dia kata, orang yang menunjukkan ke arah kebaikan, pahalanya sama seperti pelakunya. Kerana dia membantu pelaku tersebut. Jika kebaikan itu terhasil, jika kebaikan itu terhasil, maka dia dapat pahala sama seperti mana pelaku. Jika tak terhasil kebaikan itu, maksud orang tu tak buat apa yang dia ajar. Dia ajar benda baik. Tapi orang tu tak buat. Maka dia dapat pahala sekadar menunjukkan sahaja. Ini disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi Rahimahu Rahimahullahu Jadi sebab itu kalau kita lihat hadis ni tuan-tuan dan puan kita lihat betul-betul kita perhati betul-betul kita akan dapati begitu banyaknya pahala Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu banyaknya pahala Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mengajarkan kebaikan pada kita Nabi yang ajar ibadat tu. Maka kita buat ibadat tu kerana Nabi ajar kita. Kita salat kerana Nabi ajar. Kita ambil uduk kerana Nabi Yajam. Kita boleh uh, mandi wajib kerana Nabi Yajam. Kita boleh bayar zakat kerana Nabi Yajam. Kita boleh laksanakan umrah dan haji dengan betul kerana Nabi Yajam. Jadi, tak akan mungkin seseorang itu boleh untuk menandingi Nabi SAW dari sudut pahala. Tak akan boleh. Sebab itu hadis, mana-mana hadis yang mengatakan yang memberikan jaminan kita akan dapat lawan pahala Nabi, hadis itu adalah hadis yang palsu. Saya sebut ni kerana se masih ada lagi sebahagian tempat ataupun surau ataupun masjid yang menyebarkan hadis yang palsu. Kononnya pahala semain terawih malam sekian-sekian dapat pahala seperti mana pahala Nabi Ibrahim. Siapa yang solat terawih pada malam sekian-sekian dapat pahala seperti mana pahala Nabi Muhammad ataupun pahala sekalian para Nabi. Ini semua adalah riwayat, petanda riwayat palsu kerana kita tak mungkin dapat lawan Nabi. Pasal apa kita tak mungkin? Saya solat Nabi dapat pahala kerana Nabi mengajarkan kebaikan. Tuan-tuan solat Nabi dapat pahala kerana Nabi yang ajar solat tu. Maka sebab itu, kita ni kalau tak ada buat apa-apa, paling tidak ajarlah orang sesuatu yang baik daripada tak ada buat apa-apa langsung. Ya, kerana mengajar ini adalah sesuatu yang mudah. Ya, sesuatu yang mudah. Tetapi ganjarannya sangat sangat besar. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam usawa. Ha, saya kira cukuplah sekadar itu untuk hari ini. InsyaAllah jika ada kesempatan lain, kita bertemu lagi. InsyaAllah pada kuliah akan datang. Kita akan sambung bab yang ke-243 apa yang ini 20 ribu okey Okey. Saya tengok kalau kalau ada soalan ataupun komen ke yang mana saya boleh jawab. Doktor tak ada apa-apa program ke dekat Kelantan? Adakah kalau ada IQ di Kelantan doktor boleh mengajar di negeri ini walaupun tiada tauliah? Pertama saya memang tak mohon tauliah di Kelantan kerana ada je pendakwah-pendakwah yang bagus yang mengajar orang tentang Quran dan Sunnah di Kelantan tu. Kelantan tu pun jauh bagi saya untuk saya pergi kan? Jauh. Jadi Apalah orang Kelantan boleh dengar kuliah online lah kalau nak dengar. Eh? Baik. Doktor, adakah salat kalbiah dan ba'diah selain dua sebelum subuh, empat sebelum zuhur, dua selepas maghrib dan isyak? Ada. Qabliyah ni selepas zuhur pun ada. Sebelum Asar pun ada. Sebelum Maghrib pun ada. Sebelum Isyak pun ada. Qabliyah dipanggil. Iaitu dua rakaat sebelum salat fardu. Cuma tak adalah ba'diyah. Subuh tak ada. Dan uh, ba'diyah ba subuh tak ada. Kerana lepas subuh kita dilarang salat. Kan? Sehingga terbitnya matahari sekadar 15 minit. 10 minit baru kita dibenarkan salat iaitu salat duha lah bila matahari dah tinggi sedikit tapi salat-salat yang saya sebut ini iaitu uh, apa uh, qabliyah maghrib dan juga qabliyah insya' uh, dan juga qabliyah asar yang ini dia tak termasuk dalam sunat mu'akat yang yang rawatib dia sunat tapi kategori dia rendah sikit daripada uh, solat sunat dua rakaat sebelum subuh uh, lepas maghrib dan juga lepas isyak tak sama lah hmm. baik Assalamualaikum bro sorry lah ni tajuk apa hukum buat pengumuman barang hilang kat masjid sebab saya terbaca satu hadis kalau tak silap macam Abu Daud yang larang buat benda tu memang Nabi SAW larang kerana Nabi kata masjid uh, innahul uh, innal masjidalam yubna lihal masjid tak dibina untuk cari barang hilang hmm. tak boleh lah kerana masjid ni tempat ibadat kalau barang hilang semua nak umum kat masjid lama-lama masjid tak jadi tempat ibadat lah cari, cari jadi tempat pengumuman hilang barang hmm. Okay Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Benarkah Nabi salat Qabliyah Jumaat 4 rakaat jika di masjid dan 2 rakaat jika di rumah? Pertama, bab Qabliyah ni ulama berbeza pendapat kerana di zaman Nabi SAW, Nabi hanya mengarahkan sahabat untuk azan sekali sahaja untuk salat Jumaat. Itu salat, itu azan masuk waktu. Lepas tu Nabi terus baca khutbah. Maka tak ada ruang lah untuk orang salat Qabliyah. Tapi sebahagian ulama membenarkan salat qabliyah ni atas dasar dia salat yang berlaku di antara dua azan iaitu azan dan juga iqamah. Di siapa yang kata ada salat qabliyah Jumaat dia mengambil umum hadis inna ma baina kulli adhanaini salat. Bagi setiap dua azan ini ada salat yang di umum yang tu. Manakala bagi orang yang kata tak ada qabliyah Jumaat dia mengambil pandangan tidak ada riwayat yang jelas bahkan di zaman Nabi SAW azan cuma sekali sahaja. Manakala Ba'diyah, ya Ba'diyah memang ada, ha, para ulama berbeza pendapat tentang um, apa yang kita panggil sebagai rakaat Ba'diyah, Jumaat, ada riwayat yang menyebutkan uh, dua, ada riwayat yang menyebutkan empat. Ha, ya? Ada riwayat yang menyebutkan dua, ada riwayat yang menyebutkan empat. Okey, cuma Ibn Taymiyah dalam masalah ni dia ada uh, cara. Ada yang kata dua-dua uh, boleh. Nak semayang dua rakaat boleh. Nak semayang empat rakaat boleh. Ya. Nak semayang dua boleh. Nak semayang empat boleh. Nak semayang di rumah boleh. Nak semayang di masjid boleh. Cuma uh, salat sunat ni elok di rumah lah. Tapi di masjid boleh juga. Cuma Ibn Taymiyah tengok ada perbezaan pandangan. Ya? Ada perbezaan pandangan. Dia sebut, dia kata kat sini oleh kerana ada berbeza sikit riwayat yang menyebutkan bilangan rakaat dia kata sesiapa yang salat ba'diyah jumaat di rumah ya, maka rakaatnya dua kalau dia salat di masjid rakaatnya empat itu Ibn Taymiyah punya pandangan lah tapi yang tepatnya wallahu alam dua boleh empat di rumah boleh di masjid boleh Salam Dr. Malikum Salam. Saudi dan negara barat mula Ramadan sehari sebelum negara macam Malaysia. Jadi kita punya odd night semalam ganjil semasa 10 hari terakhir akan berbeza. Jikalau Allah turunkan ayat qada di malam ganjil, ia mungkin malam yang tak ganjil negara lain. Ada possibility ini terjadi. Ini benda yang gaib. Insya-Allah kita beramal 10 malam tak akhir secara penuh dan insya-Allah kita akan dapat. Tak kiralah ganjil ataupun tak tak ganjil. Ganjil ni pun bukan semesti. Tetapi arjaha yang paling diharapkan untuk berlaku. Yang penting 10 malam terakhir itu jangan kira ganjil ke genap buat. Kerana permulaan tu berbeza. Allahumma. Assalamualaikum Salam Ustaz. Assalamualaikum dari Singapura. Saya tidak ada soalan. Cuma nak cap ribuan terima kasih atas ilmu yang diajar. Semoga dikurniakan kesihatan dan dirahmati selalu. Amin. Terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala berkati kita semua. Insya-Allah. Jadi tuan-tuan itu saja yang saya dapat jawab pada hari ini. Terima kasih banyak kepada Global Ihsan yang menganjurkan kuliah kita, kepada Dr. Azmi, Kak Jini, Ustaz Reza, semua tim Global Haji Hamid dan semua tim Global yang menganjurkan kuliah dan terima kasih juga kepada semua yang hadir pada hari ini. Semoga Allah Taala berkati kalian semua. Saya mohon maaf atas kesalahan bahasa tersilap kata aku lupa lihat.